Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya lagi, Ustazah Ira. Apa khabar semua sahabat-sahabat? Jadi, Alhamdulillah, insyaAllah pada hari ini saya akan bertutorial berkenaan dengan bagaimana nak membuat worksheet. Okay? Sebelum ni ada beberapa sahabat Facebook yang bertanya saya macam mana Ustazah buat lembaran kerja yang begitu menarik. Okey? Saya tunjukkan yang mana permintaan dia nak buat lembaran kerja macam ni. Okey. Dan juga satu lagi macam ni kan. Baik. Saya akan tunjukkan sekejap lagi. Okey, sebelum tu saya ada buat ni. Ya, yeah, saya dah buatkan draft macam mana nak ajar cikgu. Dan yang ni contoh sama juga yang macam dalam Facebook tu macam ni. Cumanya bergantung kepada pilihan kita. Kalau design yang apa tu, design kita pilih ni bentuknya A4, jadi kita tak boleh pilih yang bentuk memanjang tadilah. Ya, kita tak boleh ambil yang bentuk panjang macam ni. Ini sebenarnya design widescreen. Widescreen bermakna design yang lebar, kita boleh gunakan untuk Facebook. Okey. Tapi kalau untuk lembaran kerja, eloklah kita ambil design A4. Ya, ni macam ni. Jadi susun kat bawah. Ni kena fikirkanlah macam mana nak memuatkan, macam mana nak menampakkan kita punya apa tu, kerja tu lebih menarik lah. Okey. Jadi saya tunjukkan ni satu lagi kalau kita nak print. Okey, yang ini, okey, yang inilah asalnya saya punya lembaran kerja yang saya masukkan dalam Facebook. Cuma dalam Facebook tu saya masukkan background, nampak kalau kita nak print tak apa-apa, nak praktikal lah kan. Jadi ini bila saya nak print, saya akan keluarkan background dia. Ataupun cikgu boleh putihkan background tu. Okey. Sama juga yang ni. Bila nak print, saya akan keluarkan. Okey. Di sini saya akan tunjukkan cara mula-mula cikgu nak buat. Okey. Kita ikut yang ni ya. Yang pertama sekali cikgu kena sediakan satu file yang kosong lah. Macam biasa lah kan. Okey, kita ambil yang baru. Blend presentation. Baik. Kalau macam saya, saya PowerPoint 2016, bukan, PowerPoint 365. Okey. Tapi sama dengan 2016 punya bentuk. Kalau cikgu punya PowerPoint 2010 mungkin berbeza sikit. Okey, tapi eloklah cikgu update untuk 2016 sebab 2016 ni PowerPoint dia sangat-sangat banyak kelebihan lah. Okey. Kalau cikgu langgan yang 365, cikgu akan dapat design idea di sini. Okey, ini kelebihan untuk Office yang 365, cikgu akan dapat design idea. Bermakna bila kita masukkan gambar, dia akan berikan satu design orang kata idea yang menarik lah. Boleh kita ambil lah kan. Tapi kadang-kadang saya ambil, kadang tak ambil juga. Baik. Ini adalah paparan yang kosong. Okey, bila dapat macam ni, kalau cikgu tak nak ada tulisan macam ni, cikgu klik belah kanan, ambil layout. Pada layout ni ada blank. Okey, sekarang dah kosong, tak ada tulisan apa-apa kan. Baik. Seterusnya, cikgu akan pilihlah untuk saiz yang macam mana. Okey, ni saya kata white screen. Kalau standard macam ni, kita ambil maximize ya. Okey, ini standard. Kalau ini standard untuk layout presentation. Okey, yang ni pun okey juga untuk presentation. Tapi kalau nak buat untuk video lagi cantik lah yang melebar ni. Baik, satu lagi cikgu custom slide size ni. Okey, cikgu tengok A4 ya. Baik. Ambil landscape. Portrait pun boleh juga, tengoklah. Jangan ambil ensofit ni, cikgu ambil yang maximize ni. Maximize ni maksudnya dia punya tepi tu betul-betul dia, kalau ensofit ni kita macam mana cakap ya, dia punya atas tepi semua sama tau. Kalau yang ni dia punya tepi lebih lebar lagi. Macam tu. Okay, ambil maximize. Baik. Sekejap ya, saya tengok rekod saya berjalan tak. Okey, berjalan. Kadang-kadang dia terberhenti. Tak tahulah kenapa. Okey. Lepas macam ni, cikgu pastikan view cikgu. Ambil view ya. Okey, ambil view cikgu, pastikan cikgu letak grid. Letak grid ni supaya kita punya PowerPoint ni nampak. Yalah, ada center dia. Okey. Ya, saya ambil nota saya tadi. Okey. Okey. Ini setting design A4. Pastikan cikgu setting design A4. Yang kedua, settingkan grid.
Okey, ni ya, grid ni. Kalau tak buat pun tak apa. Kalau nak buat, buatlah. Dan yang ketiga, cikgu sediakan background. Okey, saya pergi yang kosong tadi. Kita ambil background. Saya dah save lah background kan. Okey. Haa, ini background. Saya copy ya. Okey, masukkan. Sorry. Home ya. Pastekan dia. Okey, masukkan background di tepi tu. Baik. Cikgu boleh letak background dulu, tapi bagi saya tak berapa okey lah sebab saya, ini cara saya. Saya lebih suka letak isi dia dulu. Kemudian akhir sekali boleh letak background. Okey? Sebab apa? Sebab bila kita letak background, katalah contoh macam ni ya. Dia tak habis ya sebab kita punya ni tak lebar kan. Dia lebih kepada memanjang macam ni. Tak apa, bawah tu boleh letak warna lain. Nanti saya ajar. Baik, kalau cikgu ambil white screen yang ini. Ini ya, white screen dia akan penuh lah. Ya, tapi saya tak ambil white screen. Kita nak buat lembaran kerja kan. Dan background ni cikgu boleh buat dua pilihan. Sama ada cikgu copy gambar, letak dekat sini. Ataupun ada satu lagi cara. Saya kecilkan. Okey, cikgu ambil insert. Sorry. Mana design? Cikgu ambil design. Ambil background. Baik. Cikgu ambil picture ni. Insert. Insert ya. Insert from a file. Ataupun daripada internet ke mana-manalah kalau cikgu suka kan. Okey, saya cari gambar saya tadi. Ni bintang ni. Ni dia dah masuk. Nampak? Dia kembang. Sebab tu saya tak berapa suka ambil daripada apa tu setting background. Saya lebih suka letak. Okey, letak dahulu. Nampak dia kembang. Sebab apa dia kembang? Dia cuba nak masukkan dalam bentuk A4 tu. Dia cuba memadankan. Okey. Jadi macam tak cantik lah kan. Berbeza kalau kita tampal. Ni namanya tampal. Okey, tampal dia tak pecah kan. Jadi ada dua cara lah. Dia kalau gambar tu kita ambil daripada design background tadi. Kita setting daripada format background tadi. Kadang-kadang bila ditarik, dia terlalu besar tau pixel dia. Jadi pecah. Okey, jadi kita ambil tampal. Tapi kalau kita nak tampal siap-siap, saya bimbang nanti bila cikgu buat design-design contohnya lah. Ni baru cerita background ya. Contohnya lah, cikgu ambil bentuk ni kan. Okey. Bila cikgu nak klik, nak gerak-gerak, kadang-kadang dia tergerak dengan, terkelik yang dengan yang belakang ni. Sebab itulah saya bagi satu tips, letak dulu tepi. Kita bentukkan dulu apa yang kita nak. Okey. Faham kan? Baik. Seterusnya dah sediakan background. Yang keempat, cikgu sediakan emoji. Emoji. Kat mana emoji saya ya? Kan saya dah kata kalau cikgu yang berminat buat BBM, kalau nak sediakan ni letaklah satu file. Contohnya macam saya, inilah emoji saya. Okey, kartun-kartun saya memang banyak sangatlah. Okey. Jadi bila jumpa kumpul kat sini, jumpa kumpul kat sini. Sambil-sambil kita layari internet, kita jumpa kita masukkan dalam folder kita. Okey, macam saya ada OneDrive, jadi semua saya masukkan dalam drive lah. Okey. Situ. Kemudian kita buat draft lembaran kerja kita. Tentukan apa subjek yang kita nak buat lah kan. Itu biasalah. Yang keenam, susunlah. Bila cikgu dah buat tentukan subjek tu, cikgu susunlah ikut kreativiti. Warna, kalau warna background tu gelap, cikgu kotak-kotak tulisan tu pastikan dia cerah. Dan bentuk kotak, okay, group dia macam mana. Last kali kita kena group. Sebab apa? Supaya bila kita nak ubah mengikut background nanti, tak ada kita punya apa tu tulisan-tulisan tu yang tertinggal. Dan akhir sekali barulah saya masukkan background. Ini cara saya ya Ustaz Zahira. Kalau tak nak ikut pun tak apa. Okey. Sebab kadang-kadang kreativiti orang tu berbeza kan. Okey. Jadi kita buka yang kosong tadi. Kita dah buat setting A4. Kita dah pun buat grid. Okey. Sekarang kita nak permukaan dia besar. Cikgu tarik dia kecil situ. Okey. Yang ni tak nak kan. Macam tu. Yang ni pun sebenarnya boleh setting ya. Kalau apa-apa benda yang cikgu tak nak guna sangat, cikgu boleh kecilkan. Macam tu ya. Baik. Sekarang kita punya skrin pun dah besar. Baik. Perkara pertama, cikgu tetapkan. Cikgu nak apa?
Nak tulis dulu kan? Mesti nak tulis arahan dulu kan? Okey, setting arahan dahulu. Okey. Saya tak payahlah tunjuk tulis ya sebab nanti kan lambat. Kalau cikgu nak tulis kelas ni boleh juga. Okey, setting dulu ya. Okey, saya copy je tau. Saya copy je. Okey. Gunakan yang ni ya, tolak. Macam mana saya tolak tadi? Okey, nanti saya tunjukkan balik. Susah pula nak tunjukkan tolak tu macam mana. Tak apalah. Okey, ni nampak lebih besar kan? Okey, settingkan kelas atas sekali. Tak apa guna penuh pun. Sebab dia dah ada ruangan untuk print nanti. Ya? Eh? Baik. Tu kelas dah masuk. Pastikan cikgu letak nama kelas dan juga tarikh. Baik. Ni kalau nak bagi untuk BBM, PKP lah kan. Kalau nak buat tu sekolah tak payahlah. Kalau nak tampal dalam buku tulis tu, tak payahlah nama dah. Buku tulis dia ada nama kan. Baik. Seterusnya, cikgu nak buat arahan. Okey, cikgu ambil. Keriklah buat arahan. Baik. Selalu saya nak tekan kat situ. Nak tekan belah kanan boleh juga. Okey, buatlah arahan ya. Gabungkan rangkaian kata tu. Okey, sekarang kita dah ada nama kelas dan tarikh. Kita dah ada arahan. Okey, seterusnya. Cikgu nak buat kotak. Okey, buat kotak ni saya tunjuk ya. Kalau tulisan ni tak payah tunjuk lah. Senang je kan. Cikgu just insert je. Ambil kotak. Letak je macam tu. Ni saya rasa semua orang tahu eh. Senang sangat. Okey, ambil tulisan apa cikgu nak. Saya memang suka Osman Taha ni. Okey. Cikgu kalau download Jawi UKM, cikgu akan adalah Osman Taha kan? Kita cari Jawi Osman Taha. Ini kalau nak tulis, tulis je lah. Pastikan bila cikgu tulis, alah macam nak ajar asas lah pula. Okey, pastikan cikgu tulis dia punya apa nama tu? Ini. Dia punya format dia mesti belah kanan lah. Tag direction dipanggil ni kan? Belah kanan. Okey, cikgu pun tulis lah. Cari gak. Okey, macam itulah kalau saya tulis lambat nak tunjuk. Baik. Okey. Bila dah ada ni, saya nak masukkan apa? Kotak ya. Okey, nak masukkan kotak, ambil insert, ambil shape. Baik, kotak macam mana? Kalau kata cikgu nak yang kotak macam ni. Okey, ambillah yang berbentuk bulat sikit tepi kan. Asyik persegi je. Kadang-kadang kita naklah kelainan. Baik, kita tengok warna. Kalau warna background tu biru, ni main warna ya. Saya kata mesti dia jadi cerah. Okey, insert. Klik dua kali. Shape format. Sorry ya. Shape format. Ambillah warna apa yang cikgu nak. Katalah warna oranye ya. Nampak dah ada warna oranye. Okey, outline adalah garis tepi dia. Cikgu ambil tebal sikit outline. Katalah hijau. Okey, macam mana nak tebalkan outline? Okey, tebalkan hijau. Kuning dengan hijau. Nampak? Masuk tak? Tengok ya. Masuk kan? Okey. Besarkan sikit. Nanti kita nak masuk background ni. Okey, kita tengok. Masuk. Baik. Sekarang, kalau warna oren-oren kuning macam ni, macam tak berapa nak cantik lagi. Okey, shape format ni. Cikgu buka lagi. Cikgu ambil shape fill ni, ambillah gradient. Jadi, kita buatlah lain pada orang kan? Saya memang suka macam tu. Okey. Ni gradient. Nak bentuk macam mana? Seruah sikit. Gelap sikit. Okey. Kalau rasa cikgu nak format tu nak lebih lagi. Okey, kita ambil more gradient ni. Dia akan keluar kotak kat sini. Ambil more gradient, dia akan keluar kotak kat sini. Cikgu pilih lah. Okey, yang warna merah ni. Katalah kita nak cerah sikit. Nampak lah. Dia dah bermain dengan warna sikit kan? Kata yang ni, cerah lagi. Okey, tak cantik. Ambil gabung dengan warna macam tu. Kadang-kadang bila kita cuba-cuba, dia jadilah. Okey, dah. Dah jadi satu kotak. Okey. Jadi, kita letaklah kat sini. Ini pentingnya garis tengah, ya. Baik. Kalau tengok kepada saya punya design. Satu lagi, ya. Yang ni, ya. Yang ni. Nampak ni Nampak tak kotak tu macam ada bongkah sikit kan? Jadi kita setting kotak tu biarlah cantik sikit. Okey, macam mana nak buat bongkah tu? Ambil shape design ni lagi. Ambil shape effect.
Baik, share effect ni cikgu pergi dekat ni. Bevel apakah namanya. Okey, cikgu pergi dekat bongkah tu. Nampak? Dia dah ke depan sikit kan? Okey, sekali lagi. Cikgu ambil lagi kat mana? Ni kalau nak glow, kita nak shadowkan tepi dia. Okey, kalau cikgu nak tebal lagi, ni tebal lagi. Ya, sebab ada outline tu. Outline tu cuba kita buangkan balik. Nampak? Bila tak ada outline, dia jadi macam tu. Dah nampak seketul bongkah macam tu kan? Menariklah tu. Okey. Apa lagi? Cikgu nak letak shadow dia. Shadow. Letaklah shadow dia. Letaklah warna. Sebab tak ada outline hijau tadi, kita masukkan shadow dia. Okey, apa lagi? Katalah cikgu nak shadow dah. Ini tindakan cikgu ya. Bila cikgu pilih-pilih ni, semua dekat sini lah bentuk dia. Okey, nak reflection. Saya suka reflection juga. Nampak dia macam ada bayang. Okey. Ini tadi kalau macam cikgu nak pin balik, pin lah. Jangan risau. Kan hilang pula. Risau pula cikgu tak ada. Okay. Okey, dah ada balik kita punya ni. Tapi kalau nak besar sebenarnya, macam tu lah. Tekan anak panah yang hujung tu kan. Baik. Sekarang cikgu nak tulisan. Just tulis lah. Saya copy je. Senang je saya. Jadi saya copy perkataan. Pinggan. Okey, tekanlah belah. Kanan kita pastekan dia ya. Paste ni A ni ya. Okey, nampak dia tulisan dia warna putih kan? Jadi cikgu buat tulisan tu bagi warna hitam lah. Pilihlah dekat punya the home ni ada tulisan hitam dan besarkan sedih. Okey dah jadi. Sekarang ni nampak dia melebar sangat. Okey, cikgu kecilkan sikit kan? Baik, dah jadi satu. Dia PowerPoint ni dia cantik sebab dia ada ukuran nampak tu kat tepi tu kan. Okey. Sekarang cikgu pun copy. Okey, nampak. Dah ada dua. Kemudian cikgu tekan shift. Copy lagi sekali. Okey. Baik, cara cikgu nak copy tekan belah kanan ni macam ni saya ajar ya. Okey, bila cikgu nak copy, baik, cikgu nak paste, ambil yang A ni. Jangan ambil yang picture. Kalau cikgu tekan yang picture, dia akan bentuk gambar. Kita tak boleh edit tulisan tu. Ambil yang A ni. Bila kita ambil yang A tu bermakna, kita boleh edit lah kan. Ambil yang A tu ya. Kenapa A? Sebab ada tulisan dalam tu. Kalau kita ambil gambar, nanti dia jadi bentuk picture. Okey. Tu tips lah. Baik, dah ada berapa? 2, 4, 6, 8. Okey. Sekarang dah ada bentuk belah kanan, kita nak buat suaikan kan, nak gabungkan. Baik, kita tarik je, tarik satu line ni, kita nak copy semua. Tarik sampai ke bawah. Nampak? Kita dah copy semua. Kat sini kalau cikgu nak group pun boleh lah. Groupkan dia dulu. Nampak? Dah jadi satu group. Baik, sekarang kita copy. Okey, tekan belah kanan, ambil A. Jangan ambil yang sebelah ya, ini picture. A ni use destination tema lah macam mana yang kita buat. Okay, sekarang dah keluar. Tarik je. Senang kan? Nampak dia dah ada garisan tu. Cikgu buat lah. Okay, jauhkan sikit. Kita nampak. Okay. Kalau rasa cikgu nak buat sebelah sana tu. Ni pentingnya garisan. Ni maknanya sebelah sini kita dah siap. Baik. Sekarang kita nak buat anak panah. Anak panah ni kata si ambil yang ni lah dah siap. Okey, saya ambil contoh satu ni ya. Saya ambil. Kan saya copy semua pula ni. Ini sebab saya dah groupkan ya. Saya ungroupkan dulu. Saya ambil copy. Okey, anak panah ni saya nak. Saya copy. Saya masukkan. Di sini. Ya, anak panah tak apalah kita ambil picture. Memang dia picture kan. Okey, cikgu tengok masuk tak? Masuk. Cantik kan? Okey. Letak semula tepi. Baik, sekarang kita pun copy. Copy ya. Ambil picture pula.
Nampak dia dah ada garisan tu kan? Okey, dah ada dua. Copy dua lah. Copy. Ambil picture. Okey, sorry. Dia tak masuk tadi. Tekan shift. Okey, tekan shift ya. Copy. Baik, dah ada kan? Baik. Kita dah ada anak panah, dah ada suaikan. Ini cikgu tukarlah tulisan ni. Tak payahlah ikut saya ni. Baik, kita nak masukkan yang ini pula. Ambil lah. Okey, itu bentuk sama macam tadi juga. Kita, apa tu? Kita ambil, kita kena ambil A bentuk yang tulisan. Sebab jangan ambil picture. Okey, ambil A. Okay, sebab nanti kita nak tulis. Kalau nak tulis, kalau tak tulis pun tak apalah. Nak bentuk picture pun tak apa. Okey, dah cantik kan? Ni susun elok-elok. Dia akan ada garisan. Nampak tak dia keluar garisan merah-merah tu? Titik-titik merah tu? Itu tandanya dia mengukur tau. Okey. Kalau kita pakai selagi tak keluar. Nampak dia dah. Dia dah bagi kita guide panduan. Okey, cantik dah tu. Cikgu tekan belah kanan, cikgu copy, ambil A, senang. Terus je. Baik, yang ni cikgu copy dua ya. Tekan belah kanan, copy. Satu. Okey, tekan lagi, copy. Nampak? Dah ada bentuk yang kita nak. Baik. Sekarang cikgu kena grupkan semua sekali supaya nanti kita nak adjust. Okay. Kenapa bila kita masuk background, kita nak masuk kartun lah apa semua last sekali tau. Itu sebab tu kartun saya masuk last sekali. Yang penting buat dulu tempat dia. Okay. Kita punya tulisan semua buat dahulu. Baik. Sekarang kita grupkan dia. Saya nak grupkan yang dulu. Klik je belah kiri kita punya mouse sampai keluar yang hitam tu grupkan. Nampak? Bila dah terselect semua tu bermakna dia dah group lah. Okey, tekan belah kanan, grupkan semua. Nampak? Bila kita group, kita dah boleh gerakkan semua ni. Bermakna selamatlah kita punya design ni kan? Okey. Yang ni kita grupkan bagi dua. Mana pandai lah ya? Senang nak ubah. Okey, sekarang dah jadi group dua. Sebab tu saya suka guna mouse ya. Cikgu tak ada mouse, susah sikit. Baik, sekarang dah ada dua. Yang ini dengan yang ini. Dia boleh juga dalam tu kita nak ejar. Baik. Sekarang kita masukkan background. Saya masuk ya. Okay, nampak tak? Bawah tak cukup, tak apa, tarik je. Okay, kita tengok kat mana yang rasa tak berapa nak. Okay, kita pun main warna lah pula ya. Okay. Tulisan. Nampak? Sekarang kita punya dah cantik kan? Baik, sekarang nak masukkan gambar kartun. Okey, gambar kartun kita klik, kita kecilkan sikit. Okey, tengok garisan ya, kat mana kartun kita nak masuk. Saya copy je ya sebab memudahkan kerja. Okey, yang ni saya ambil dekat Bitmoji. Saya dah ajar dah. Ni hari tu ada saya ajar macam mana nak letakkan Bitmoji ni dekat sini. Jadi, kita just ambil je lah. Ya, tekan belah kanan pada emoji tu ni. Tekan belah kanan, copy image terus je paste dekat kita punya PowerPoint. Baik, saya pun paste lah. Paste picture ya. Kita tengoklah apa jenis kita nak paste kan. Dah letak gambar tu. Ini kena kreativiti lah susun kan. Dah jadi. Okey, katalah cikgu nak dia duduk di belakang kartun ni. Comel sikit nak jadi. Tu dah duduk belakang lah tu. Kata kalau tak duduk belakang, kartun ni cikgu ambil bring to one. Bring to front. Okay. Jadikan duduk depan. Nampak ada bertindih tu gaya macam 3D dah sikit kan? Macam tu lah. Baik. Dah pun jadi. Seterusnya. Kita tambah slide yang kedua. Baik. Dah ada garis tengah. Saya nak buat yang mana ya? Okay yang ni. Baik. Yang ini sebenarnya saya copy daripada buku teks. Saya dah ajar dah kat cikgu macam mana nak ambil daripada buku teks ya. Baik, kita ambil saya dah group ya. Saya dah group.
Tengok masa sekejap lama tak? Oh, dah lama dah. Tak apa, saya cuba cepatkan. Yang tu senang aja. Sorry. Saya ambil yang ini. Okey, saya copy. Baik, masukkan dekat ni tadi. Okey, ya. Okey, ini gambar asal dia. Baik. Kalau kita bentuk, kalau kita buat white screen dia akan melebar. Maksudnya kita, ni lah tak ada masalah lah kan. Jadi sebabkan kita ambil A4, cikgu kena cover bawah tu dengan warna lain. Okey. Ini antara bentuk-bentuk yang disarankan. Cantik juga eh. Boleh ambil lah ni. Kalau yang langgan 365 lah. Kalau tak langgan tak apalah kan. Okey, kita buat cara kita. Baik, macam saya dah ajar macam mana cikgu nak tutup. Ambil je bentuk ni. Tutuplah. Okey. Tekan sekali lagi. Ambil shape format. Cikgu akan outline dia no eh. Dan ambil eyedrop ni. Okey. Tada. Dah jadi. Dah tutuplah. Baik. Yang penting kita dapat tutup background tu. Baik, seterusnya. Cikgu nak masukkan kotak. Nak masukkan teks ni kan? Okey, teks tu sebenarnya. Yang ni lah. Ni sebab. Sekejap ya, saya anggrupkan balik. Okey, yang ni saya dah ajar. Ambil dekat. Apakah? Buku teks. Kemudian cikgu pun paste kat sini ya. Save je. Paste. Itu tak payah ajar lah kot. Sebab dah ajar pada siri sebelum ni kan. Macam mana nak ambil. Okey. Cikgu pun macam tu. Kenapa saya tak buat bentuk macam ni? Sebab saya punya tu memanjang. Tak boleh. Tak lepas ya nak masukkan ni. Nak masukkan kotak ni. Jadi bila tak lepas masuk kotak tu, kita cari idea lain lah kan. Ini ruang kosong bawah ni. Kita masuklah di ruangan kosong ni kotak-kotak yang. Ni, kotak yang ni. Okay. Saya copy dulu. Cikgu pun paste gambar eh. Sebab kita tak tulis kan. Nampak? Macam mana saya ambil ni? Okay. Tak boleh nak group sebab saya paste gambar. Bila kita paste gambar, kita tak boleh ubah dah tau. Okay. Macam mana saya ambil? Sama je macam tadi cikgu. Okey, cikgu insert. Ambillah shape ni. Ambillah kotak ni. Buat je. Okey, macam tadi juga. Kosongkan. Ini basic ya. Saya ajar. Cara susun. Cikgu boleh susun panjang-panjang. Tapi sebab dia 5 je, cikgu kena, tu sekata kreatif. Kena susun ikut nampak kreativiti lah kan. Okey, sekarang kat bawah tu kosong. Okey, cikgu ambil design. Ambil background. Okey, ambil background. Ambil picture ni. Baik. Sekarang dah ada, kita tak berminat yang tu, baik kita ambil yang ni, gradient fill. Okay, ni cara dia. Kalau kata cikgu tak nak banyak sangat kuning dan hijau kan, cikgu nak warna merah lah kata. Okay, boleh campur lah. Merah gabungan ni dengan apa? Kata putih. Putih. Tak lawa. Kuning lah. Okay, merah, kuning, hijau. Ya, ini cuba cikgu grupkan. Apa-apa saja cikgu group senang nak bergerak ya. Sebab tu saya memang suka group. Tekan satu, tekan yang kedua, lepas ambil group. Tekan apa? Tekan shift ya. Okey. Nampak tak? Okey. Yang ni kalau nampak kotak dia tak berapa nak cantik, cikgu tekan dua kali. Ambil format picture tadi. Okey, ambillah yang karbon ni. Ataupun yang nampak ada mirror-mirror ni kan. Ataupun yang macam ni pun boleh. Nak macam ni boleh. Okay. Ambil mana? Ambil picture. Ambil ni. Bentuk-bentuk picture ni ya. Ambil yang mirror ni. Nampak lah macam dia ada bayangan sikit kan. Tada. Dah cantik. Itu sebenarnya kadang-kadang kita fikirkan kreativiti lah macam mana nak buat kan. Ni picture format ni. Bila kita ambil yang view macam ni, kita klik je kita dah tahu dah sebenarnya untuk apa kita klik. Ni picture format lah ni. Dia dah bagi tahu kat mana kedudukan kita nak buat selepas ni. Nak buat macam ni pun okey juga. Okey. Katalah ni picture format eh. Cikgu nak apa tu? Nak pivotkan dia. Nak jadikan dia macam
Tak sesuai. Reflection dah ada tu. Shadow. Ah, tak payahlah. Okey dah tu. Macam tu pun dah kira. Okey. Okey. Ni arahan tak ada. Cikgu letaklah arahan kat atas tu. Eh? Jadi faham ya? Macam itulah cara saya buat BBM. Ini yang pertama design. Nanti saya akan tunjukkan design yang kedua yang lebih menarik lagi. Jadi cikgu boleh subscribe channel saya. Okey, saya pun dah tunjuk semuanya. Saya ulang sekali lagi. Yang pertama, setting design A4. Settingkan grid, design background. Yang keempat, sediakan emoji. Yang kelima, draftkan cikgu punya lembaran kerja. Yang keenam, susunlah ikut kreativiti bentuk warna grup macam mana dan masukkan background akhir sekali. Okey. Jadi, saya akan masukkan slide PowerPoint ni. Saya akan hantar dekat Facebook. Cikgu pun ambillah kalau nak buat apa-apa untuk BBM lain. Ya. Tukar je pinggan ni kan. Buatlah yang lain. Okey, saya dah sediakan tablet. Jadi, cikgu boleh guna. Dan kalau cikgu nak buat bentuk lain pun boleh. Ya. Nak buat latihan lain, nak masukkan. Tapi nak ikut saya punya design ni pun boleh. Tak ada masalah. Okey. Itu saja, harap cikgu boleh mencuba. Sekian daripada saya, Ustazah Ira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harap dapat subscribe channel saya. Yang dah subscribe, terima kasih.